Dua sama set ketiga. Ramli ATM mendahului 2-0. Set ketiga 2-3. 3-2. Tukar 4 bawah 3 sama. 3 sama. Game menarik. Oh, 4-3. Oh, termengah-mengah nampaknya Ramli di situ. Ditanya oleh Dr. Rosmari. 4 sama. Oh, 5-4. Oh, pancuk di situ. 5 sama. Menyamakan kedudukan 5 sama. Oh, net. 5-6. Oh. Oh, Dr. Rosmari menjarakkan kedudukan 7-5. 7-5. 7-6. Oh ya, menyamakan kedudukan 7 sama. 7 sama. Ramli bekas star ATM dulu, sekarang telah bersara. Oh, masuk ya, net masuk. 8-7, net masuk. Oh, 8-7. Oh, baik spin daripada Ramli. 7-9. 7-9. Iya, 7-10. Satu mata lagi untuk Ramli menjuarai perlawanan ini. Oh, 10-8 tukar, 10-8. 10-8. Ya, Ramli makan sewis. Ya, kehebatan Ramli ATM di situ menundukkan Dr. Rosmadi 3-0 pada hari ini. Ya.